Oke, ini budak first time naik ERL, naik kereta api. Siapa nak naik kereta api? Kakak. Kakak. Mayam nak naik kereta api ke? Kakak. Ha. Ni kakak pegang tangan Didi. Kakak ya. Mayam pegang tangan Didi. Okey, kita tengok sini. Kakak. Nah, jangan. Yuk. Pegang Didi, pegang Didi. Ha, jom. Jom. Tak ada, belum. Kita tapi kita sebelah sini nanti. Ha, duduk dulu, rehat dulu, tarik nafas. Nah, jangan Didi. Ada di Cape Mall. Dari makanan Thailand di sini. Ada event.
Tak, tak, tak. Tak, tak. Kelapa. Oh. Ambil wadah ni makanan Thailand original ni. Bikin mall. Kota warisan. Jambu Cameron. Oh. Oleko. Kita beli air. Jadi ya, Afdal, pagap